Well, hello! So today you're with me, Zen Hashim, and we're going to Makan Makan. Aku seru kau masuk balik gua, mamba. Tiba-tiba kelakar seranjau, tak boleh. Tak boleh. So, playing tourist, bermain pelancong sama dengan rakan-rakan tugas di Konti. Welcome to industry, baby. Sama dengan Shai Ano. Bro. What's up, bro? What's up? Pergi ke Kaju. Salah. Sini ni bel, bro. Ni, ada orang kena kata apa, bro? Sini. Legenda oleh Syed Ano. Kau ada channel sih, boleh subscribe sih. Boleh. Links down below ya. Jadi tu saya edit, saya malas nak nambah link ya. So, ibu langkah. Cafe named by our friend Sid. So we're walking back to the car and I'll see you guys in. Jangan parking sembarang. Jangan parking sembarang. Zane's cute ride. Compact ride, bro. Compact, man. Cute ride, bro.